Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati dan dikasihi sekalian. Khairi ulangi tidak akan merayu pemecatan daripada UMNO. Bekas Ketua Pemuda UMNO, KJ, mengulangi pendiriannya untuk tidak merayu keputusan MKT UMNO yang memecatnya. Bekas Menteri Kesihatan itu berkata tiada yang guna buat berbuat demikian kerana pihak yang mahu beliau keluar tetap kekal dalam parti. Saya tidak akan merayu jika merayu bermakna merayu kepada entiti sama yang memecat saya serta-merta. Saya sudah berbincang dengan mengenai perkara dengan Tan Sri Noomar bersama Syaril, apa guna merayu. Saya hanya mahu pertandingan secara terbuka untuk dua jawatan tertinggi susulan prestasi buruk UMNO pada PRU15 yang lalu. Jumaat lalu, KJ dan ahli MKT UMNO Tan Sri Noomar menyertai penyenaraian UMNO terbaru yang dipecat daripada parti itu selepas bekas Setiausaha Agung UMNO Tan Sri Anwar Musa dan Ketua UMNO Bahagian Arau Datuk Seri Sahidan Kasim dibuang. Saya mungkin tidak sehebat mereka, tetapi parti akan terus bergerak walau siapapun yang dipecat, katanya. Semalam Ketua Penerangan UMNO Isham Jalil berkata, Khairi dipecat atas tindakannya mendakwa UMNO. Sesat.